إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Selamatkan kamu, Allah selamatkan kamu, Allah selamatkan ibu Zakia, Allah selamatkan kamu. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. Kita semua. Nanti okay. Dia ambil pisau yang panjang. Tak apa, ni kad dia. Okay. Sample, okay dah? Dah. Okay, dah. Gambar. Semua blok lah. Okay, bye-bye. Blok lah. Okay, dah. Potong kek ke? Tak, tapi dulu lah. Tapi dulu lah.